Walaupun Trump ni buruk lah. Trump ni tak ada pun elok dia. Tapi mempergunakan Trump dalam keadaan sekarang. Seperti mana membebaskan Syria daripada sekatan ekonomi. Mempergunakan Trump ketika Trump tengah gila glamour untuk jadi makhluk paling adil di dunia. Makhluk paling aman. Mampus lah dia nak jadi diri dia apa. Tapi mempergunakan dia itu sangat penting. Ha, jadi inilah masa di mana kita tengok Syria punya lah penarikan. Banyak orang katakan uh, Trump ni jahat dalam kacamata kita. Amerika ni jahat dalam kaca mata kita. Tapi kita tak boleh sentiasa bermusuh dengan orang jahat kalau mudarat dia tu menjadi sangat besar. Jadi kita pergunanya. Kerana Trump ni nak jadi tokoh keamanan, dia nak apa tu, dia nak ini dalam dunia, dia nak hidup sebagai malaikat, tungganglah dia. Jadi Arab Saudi tungganglah Amerika ni dengan menawarkan pelaburan. Dengan menawarkan pelaburan, Arab Saudi, UAE dengan Qatar, sign satu perjanjian dengan Amerika untuk membenarkan pelaburan uh, membawa cash dan membawa pelaburan kepada Amerika Syarikat dalam bidang uh, apa ni digital kerana Amerika kekurangan one untuk bersaing dengan China. Tapi mereka minta dua syarat, satu Syria ini dipulihkan sepenuhnya dan yang kedua adalah selesaikan isu Gaza. Itu yang mereka minta. Jadi mau tak mau, Trump ni taklah baik sangat. Tapi kalau dia tidak menyelesaikan isu Syria dan dia tak buat ceasefire Gaza ni, dia tak akan dapat duit. Ah ha, tuan-tuan nak faham balik kan apa yang berlaku dalam geopolitik dalam ayat mudah saya cerita kat tuan-tuan. Trump ni tak sayang pun orang Islam. Tak ada kepentingan pun untuk dia pertahankan Palestin, tak ada kepentingan untuk dia pertahankan Syria. Tetapi ekonomi Amerika bergantung kepada negara Arab kaya duit. Negara Arab tak boleh berperang lah. Negara Arab tak boleh berperang sebab senjata tak ada orang nak jual. Negara Arab ada duit banyak tapi tak boleh beli senjata kalau senjata tu mengancam Israel. Jadi terpaksalah beli dalam bentuk ekonomi diplomatik. Ha, ini dipanggil yang tuan-tuan saya selalu cerita kat tuan-tuan empat prinsip kita berperang. Kita menyokong jihad. Siapa saja yang ingin mati di atas nama Islam di mana-mana kepentingan Islam terutama di Palestin kita sokong jihad dia. Tak kisah. Dia datang daripada Hamas, dia datang daripada Fatah, dia datang daripada Jihad Islam, dia datang daripada Palestinian Democratic Liberation Party, dia datang daripada Hezbollah yang membantu daripada sepadan, dia datang daripada Houthi yang membantu daripada Yaman atau dia datang daripada Iran. Sebab kita anggap barang siapa sahaja yang memberikan kepentingan nyawanya untuk kemerdekaan Palestin, kita sokong jihad. Yang kedua kita sokong adalah kerana diplomatik. Yang sekarang yang dimainkan oleh Arab Saudi, Qatar, UAE, kita dah main down troop. Troop senjata kita tak ada. Nak lempar kad senjata ni kita tak ada. Tapi kita ada kad duit. Kerana China ada teknologi ada duit Amerika ada teknologi kekurangan duit Kerana negara Amerika berasaskan hutang Saya cerita dulu ya. China negara ekonomi berasaskan simpanan Dengar tuan-tuan Dengar betul-betul nak faham China negara ekonomi berasaskan simpanan Di mana tabungan rakyat dia yang ramai China mengekang dan mendidik rakyat dia Menabung untuk meraih keuntungan masa depan jadi orang di China ada kesedaran tentang pendidikan dan ada kesedaran tentang pemilikan harta. Maka mereka menabung dalam bank. Amerika budaya dia adalah berasaskan hutang. Kayak nak rumah besar, hutang dulu. Kayak nak kereta besar, hutang dulu. Kayak nak bermewah-mewah, hutang dulu. Jadi Amerika adalah budaya kredit. Manakala China adalah budaya debit. Bila kredit Amerika ni tengah berhutang tinggi, dia tak ada tunai. Untuk ekonomi moden nak masuk dalam fasa baru. Fasa baru ni adalah ekonomi digital. Yang mana teknologi yang Amerika ada sekarang ni dia dah tinggi daripada China. Kereta, kapal terbang dia lebih tinggi daripada China. Tapi kita sedang bercakap tentang AI. Teknologi digital yang paling tinggi adalah AI. Amerika tak ada cash. Bila tak ada cash, inilah datangnya senjata kepada negara-negara kaya minyak. Mereka tak ada senjata. Arab ni negara-negara kaya minyak yang tak ada senjata yang bersifat peluru. Dia ada senjata bersifat duit. Ha, maka dalam rundingan ni dipanggil kuasa ekonomi diplomatik. Di mana tiga negara Arab ni kata kami akan bagi wang berbilion kepada Amerika untuk membolehkan kamu menandingi AI China. Tapi kamu mesti luluskan dua perkara Selesaikan dulu hal Syria Yang Amerika kelang kabut selesaikan Kenapa Amerika selesaikan kelang kabut? Kerana 18 hari bulan November Presiden Muhammad, uh, Putra Muhammad bin Salman akan lawat Amerika Bila dia lawat Amerika Dia akan menandatangani Kamu dah tunaikan dua benda eh? ha, Dengar perlahan-lahan nanti tuan-tuan Saya akan cakap perlahan takut tuan-tuan tak laju Tuan-tuan ha, tak faham saya cakap laju Saya cakap perlahan eh? Satu waktu pelaburan ini nak dibuat Walaupun Amerika dah sign dokumen Dia ada dua syarat yang mengikat pelaburan tak akan sampai ke Amerika selagi. Satu, Syria tak dibebaskan daripada sekatan ekonomi. Yang kedua, Gaza tak diselesaikan. Sebab ketika Trump datang perjanjian, Gaza tengah dibom. Jadi tuan-tuan akan nampak saya. kenapa Amerika baik sangat. Nak bagi 20 perkara tentang Gaza dan isu Gaza ni akan dibawa undi pada hujung minggu ni di PBB untuk mendapatkan lima perkara ni iaitu menubuhkan tentera antarabangsa yang dipanggil International Stabilization Force iaitu tentera antarabangsa yang pertama daripada kalangan negara Islam akan masuk ke Gaza. 6 negara Islam telah dipilih untuk menjadi tentera pengaman di Gaza. Manakala tentera yang akan menjaga pencerobohan, tak mau halang-halang Israel menceroboh adalah tentera yang datang daripada negara uh, EU iaitu Amerika, United Kingdom, uh, Itali, Perancis uh, dan juga Amerika, United Kingdom, Itali, uh, Perancis uh, dan Jerman uh, akan jaga di wilayah uh, apa ni Israel. Suai Israel tak serang Gaza dan memantau supaya Gaza tak serang. Kenapa mereka buat semua benda ni? Bukan kerana mereka sayangkan Palestin. Kalau tidak dia tak dapat tunai. Ha, jadi dalam permainan poker kita sebut mudahlah kad pertama kita buka, kad pertama adalah kad suara. Kita menyuarakan apa yang kita nak. Kad kedua kita tak ada kad perang. Ha, kad perang kita kalah kerana senjata moden ada pada Israel. Kad ketiga kita ada duit. Ha, jadi negara Arab menawarkan satu rundingan kalau lah Amerika boleh menyelesaikan dengan menekan Israel. Kamu gunakan kekuatan diplomatik, kamu tekan Israel untuk Israel tidak menyerang Gaza dan berundur daripada Gaza. Kami bayar tekanan itu dengan tunai. Di mana kami melabur dalam ekonomi kamu. Jadi inilah kad yang sekarang ni jadi kenapa dalam tempoh terdekat ni Amerika yang dulunya sangat jahat. Yang dulunya sangat berharap Israel ni apa segala macam. Sekarang mereka sedar. Kalau mereka terus saja membantu Israel, dia jadi beban pada Amerika kerana negara-negara Arab pegang kad ketiga yang saya kata tadi kan. Kad pertama adalah kad ketenteraan. Mereka tak masuk perang. Kad diplomatik mereka ada kad rundingan. Dia ada kad ekonomi. Ha, jadi Trump ni nak duit. Itu punca kenapa Trump membantu perjanjian ni jalan. Hari ni saya, semalam saya baru live dengan tuan-tuan kan. -tuan, kata malam ni akan undi. Rupanya. Tiga pagi arik mesej saya dah, dah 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 dah, undi dah bang. Loh saya kata kelang kabut pasal apa USNC ni. United Nations Security Council. Dia tak perlu istiharkan Sebab semua duta-duta negara tu berada di PBB. Dia duduk di New York. Duta ni tak balik. Anytime meeting tu boleh panggil. Panggil semalam luluskan usul bahawa uh, siapa saja yang melabur di Syria menurut resolusi PBB